Assalamualaikum kawan-kawan. Kawan-kawan tahu tak akaun Delima boleh digunakan untuk bermain Minecraft? Nak tahu caranya? Jom saya tunjukkan. Mula-mula kita buka Chrome. Type Minecraft Education. Tekan Minecraft Education Edition. Get started. Masukkan idea Delima di dalam kotak ini. Klik submit. School account is ready to use with Minecraft Education Edition. Visit our download page to install the app. Go to download page. Klik download now. Sekarang download dah selesai. Kita klik di sini. Klik run. Klik next. Klik I accept. Click install. Kita tunggu sehingga dia siap pasang. Klik finish. Masukkan ID Delima kita sekali lagi. Klik next selepas masukkan ID. Masukkan ID sekali lagi. Klik next. Klik yes. Masukkan password. Okay, sekarang kita sudah pun berjaya masuk. Untuk bermain, kita hanya perlu klik play. Okay, itu saja daripada Aisyah. Kawan-kawan, kalau nak main, jangan lupa invite Aisyah ya. Bye.